Assalamualaikum. Subhanallah. Yeay, dah sampai. Alhamdulillah. Terima kasih Wah Ravin berkelas sama-sama. Sama-sama. Ravin kan jiran kami. Oma tak sabar nak berenang. Hana nak cari kerang. Ravin nak buat istana pasir. Ha, sebelum tu, jom tolong bentang tiga. Okey. Mari sama-sama tolong mama, papa. Bentang tiga sama-sama. Yeay, sudah siap. Mari semua tolong menolong. Gembira sama-sama. Alhamdulillah. Abang Oma, tengok tu. Ada ketam terperangkap lah. Eh, haalah. Mama, Papa. Kenapa, Oma? Tadi Oma nampak ada ketam terperangkap bawah kayu. Haa. Kesiannya, Oma tolong dia tak? Tak. Oma, bila kita tolong menolong, Allah sayang kita. Allah akan beri balasan baik kepada kita. Kalau macam tu, Oma nak pergi tolong dia lah. Hana pun. Masya Allah, bagusnya anak Papa. Hana, jom tolong ketam tu. Okey. Mari sama-sama tolong ketam ini. Angkat sana, angkat sini. Kita berjaya. Selamat tinggal ketam. Mari makan. Mama ada aiskrim. Mari saya tolong bawa barang ini. Bawa itu, bawa ini. Wah, terima kasih. Kenapa, Oma? Kaki Oma tersangkut. Ha? Macam mana, Papa? Sabar ya. Minta tolong kejap. Abang Oma sabar ya. Ha? Okey. Tolong! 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 Kenapa ni? Anak saya ni, kakinya tersangkut. Hmm.
kaki umur tetap sangkui. Yeay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih, Ketam. Mama, Mama. Betullah Mama cakap. Bila kita tolong-menolong, Allah sayang kita. Allah beri balasan baik kepada kita. Lepas ni, Oma nak tolong lagi lah. Hana pun, Hana pun. Robin pun. Ha, kalau macam tu, jom tolong Papa kemas barang. Kita nak balik dah ni. Okey. Kawan-kawan tahu tak? Bila kita tolong-menolong, Allah akan beri balasan baik kepada kita. Allah sayang kita. Alhamdulillah. Subscribe YouTube Oma dan Hana. Ha, tekan sini.